Seorang pembantu tadbir dan adik iparnya direman 5 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes salah guna kuasa bagi mendapatkan beberapa perolehan pembekalan di sebuah jabatan persekutuan sejak 2019. Suspek berusia 30-an dan 40-an ditahan di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM Negeri Terengganu selepas hadir memberi keterangan kira-kira jam 1.45 dan 2.10 petang semalam. Kedua-dua suspek telah dibawa ke Mahkamah Majistret Kuala Terengganu pagi tadi bagi mendapatkan perintah reman di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah. Permohonan reman dibacakan di hadapan Majistret Nik Mohd Tarmizi Nik Mohd Sukri. Mahkamah telah mengeluarkan perintah reman ke atas kedua-dua suspek selama 5 hari bermula hari ini sehingga Sabtu. Kes salah guna kuasa itu dipercayai telah berlaku sejak 2019 dan melibatkan lebih 10 perolehan pembekalan yang keseluruhannya mencecah kira-kira RM30,000. Kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 23-1 Akta SPRM 2009.